Taktik dua lelaki membawa dadah dalam lori sejuk beku terbongkar. Hasilnya sejumlah lebih 2 kilogram syabu dan lebih 4.5 kilogram heroin dirampas. Ketua Polis Pahang, Datuk Sri Abdul Jalil Hassan berkata helak itu terbongkar selepas pihaknya menahan sebuah lori sarap muatan ayam sejuk beku di Pondok Pengawal Polis Bantuan Genting Highlands kira-kira jam 9.35 pagi Rabu lalu. Suspek dikatakan membawa ayam-ayam itu dari Lembah Klang. Bagi mengelak daripada disyaki, suspek mengemukakan surat kebenaran rentas negeri untuk menghantar bekalan ayam sejuk beku. Dia guna surat. Dia minta surat sebab dia mengatakan dia orang lori membawa bahan-bahan keperluan penting sejuk beku. Lori dia pun sejuk beku. Nilai pasaran barang terlarang itu dianggarkan lebih RM152,000. Pemandu dan klinan lori berusia antara 35 dan 39 tahun. Siasatan awal mendapati suspek terlibat dengan kegiatan pengedaran dadah di sekitar Bentong Pahang dan Lembah Klang. Suspek direman sehingga Khamis ini untuk siasatan lanjut. Kes disiasat ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.